Assalamualaikum. Hari ni kita nak masak ayam kari tanpa minyak dan sayur sawi goreng. Mula-mula kita perlukan serai. Lepas tu ayam yang telah dipotong-potong. Kunyit. Bawang putih. Bawang merah. Halia. Kemudian kari daging dan ayam adabi. Lada kering ni kita kena rebus dulu sebelum kita blender dia. Okay you all. Kita pakai santan kotak aja. Ini yang ada hari ni. Okay, bahan-bahan tadi kita blender lah semua sekali tu. Okay, jangan lupa masukkan serbuk kari adabi dalam 3 lah. Ikutlah korang nak berapa kan. Tapi saya suka pekat. Wuhuhuhu. Okey, bahan tadi tu kita dah blender. Cantik-cantik dah kita blender dia. So, lepas ni boleh tuang aje. First, kita masukkan ayam dulu dekat periuk yang besar lah. Untuk kita campurkan dengan bahan-bahan yang kita telah blender tadi. Okey. Lepas tu, kita letak bahan yang kita blender tadi tu. Macam ni lah cara masak dia. Lepas tu letaklah air sikit. Nanti terlampau pekat pula kan. Terberak pula nanti kan kalau pekat-pekat. Okey. Lepas tu kan kita gaul-gaulkan dia. Lepas kita dah gaul-gaulkan dia tu, nampak macam dah sekata sikit tu kan. So kita rasa confirm ni, confirm sedap ni. Okey, lepas tu letak santan kotak yang 2 tadi tu kat dalam periuk ni. Okey, kalau dekat rumah tu ada kentang, bolehlah letak kentang tu, kan? Kat rumah ni kentang dah berkurun kat dalam peti ais. So, apa kata kita letak kat dalam kari ni. Baru hampir terlupa, dekat belakang rumah mak mertua ni ada satu pokok kari. Apa kata kita letak daun kari kat dalam ayam masak kari kita tu, kan? Okey, kita nak ambil berapa pokok eh? Satu pokok pula. Satu tangkai, dua tangkai, mungkin 3 lah. Kita ambil 3 tangkai je lah. Kan? Bagi sesedap rasa, orang kata. Kan? Okey, dapat. Penting lepas kita dapat ni, janganlah kita lupa basuh dulu. Kan? Kalau kita tak basuh, confirm lah masuk ulat kat dalam perut kita. Okay, lepas basuh tu, kita cabut daun dia. Kemudian kita masukkan dalam kari tadi. Wow. Okay, sementara kita tunggu kari ayam tanpa minyak kita masak. Kita masak sawi dululah. Sawi ni kita masak paling senang-senang je lah kan. Ada sawi, ada bawang putih, lada sikit dengan ikan bilis. Jangan lupa sos tiram kita. Okey, jom kita kira berapa bahan. 1, 2, 3, 4, 5. 5 bahan je. Okey, first macam biasalah kita masukkan bahan-bahan tadi tu. Bawang putih, lada dan ikan bilis tu. Kita tumiskan dia dulu. Ni tumis tanpa minyak lah. Okey.
lepas kita dah tumis tanpa minyak itu. Alamak, macam kena letak minyak sikit je. Sorry. Letak minyak sikit lah baru best. Okay, lepas tu kita letaklah batang-batang sayur tu. Sebab batang-batang sayur ni dia lambat masak kan. So, kita masukkan dia dululah. Okay, lepas tu kita godak-godak sampai dia dah masak sikit. Kemudian masukkanlah daun-daun dia. Lepas kita dah masukkan daun-daun dia tu, apa yang kita perlu buat adalah jangan lupa sos tiram. Sos tiram ni lah penyedap rasa. Okey, siap pun. Ha, ada budak dah tak sabar nak makan letuh. Sedap ke? Tengok je lah. Okey, siap. Jom makan. Sedap tak? Don't forget to subscribe.